jadi kayak darkan irisan dari pemain pemain. Larkan itu dia, kentra baji gumunya. Jadi kentra baji itu mah larkan dia. Kalau tak ansar, tak jadi mama. Nah, makanya harus tunggu hati kerai. Ini buat periode ini. Jadi kuartir kami ni cek dua, maji, berapa mana kerai itu mas. Maji ada yang mas. Apa api terjadi ke sini? Edi, Ricky, Edi, Wendy, Fred, Joe, Am. Intezar. Intezar. Hehe. Kau tak punya intezar yang baru kata mati. Aku tak punya. Tujuh intezar na. Agaknya Woshaka. Agaknya Woshaka. Tadi sekarang intezar lagi yang malu. Tujuh intezar na. Mujur na, baiknya juga. Amalu. Katia, ayah ya. Iya. Om asal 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 jenuh kerja itu hasil tu kan? Om tidak puste lapa. Aja. Kami tidak bus deh, apa? Di mana baru? Macam tu, main di, macam contus, macam ni. Mas, kalau kami syadi kerai, mana? Rehana sah. Kamu syadi ada kali mahu kah permission tu ni? Ia tak pih kah macam biar eh pih tak salah atau biar muka macam ni mahu macam tu pun dia. Macam ni pih sekarang ni kerana. Nah, kerana ni cuci. Ah, awak dijahat, nai. Ah, ama kah muka lalu, awak ni kerana dah lepas ni. Ah, kata dijahat dicuat. Mama kamu kalau tanya kerana melan dia, kepo cai pun dia kerana melan dia, ha? Putai putai kepo cai, ha? Dia tahu mal, nak tuh doy doa, kapra tuh doy doa, ha? Macam mana doa, ha? Kuali tuh di doa, kuali tuh penting doa, mani tuh penting doa. Alai kali halai yo, semua dia halai, dikit melan dia le. Baba, apa dia? Ini ke, amjad, ini ke tuh doa doa, na? Kapra kepo doa, tahan tuh. Ha, ha, tahan galin doa. Galin doa. Kapra kepo doa. Tuh di kiri hece dah, ini kerana baba. Halai dia jo. Tu ni nak kerja ni halal dia, bapa. Ia nak halal dia. Kerja tu je nak halal. Ia nak halal dia. Kerja tu je nak halal kita, ha? Betul ni halal lah, ha? Kepala kerja ni dua. Tu, kuali kerja dua. Kau kerja dua. Kepala berdiri dua kira. Istri kerja dua. Hei kerja dua. Kerja di lari beri mukjyer kerja tu ni kerana halal dia ni, sebab bapa. Ha, kerja. Abis tu tu, as tegal ayam mana dah awak je betul tu, awak jangan beri dia. Awak jalan dia, nama kerja short, ha? Awak nama kerja dah berdua. Bapa, zaman jalan tu jalan mama kerja cuit ha. Tangan dek itu harus tuju. Mana? Eh, dek tu putus sih kerja mana cai tu, tak mampu sih lah. Lurus tak? Kerja tak? Cai tak? Kerja tu, ha? Ini memang kurang sah. Lurus tak? Ini memang kurang. Untuk tak kerja. Kerja tu? Ada tu mesti putus sih kerja tu. Jauh lah, ini memang kurang. Ini kurang sah. Ada tu mesti putus sih kerja mana cai tu, tak mampu sih lah. Tidak. Tidak. चाचा मातू जी मां का दिया तो बियो न अरे तू मुझे को खुशी करे मुके बुजुर्ग थे इने में पूरा छा वो तो तू मुझे ऑफिस वालों का पूछो नहीं चाचा रे तू मां जी मां का जब रिजा तो हां अरे तू मुझे को तू ठीक करे मुके तो के दमा बाद में बुझला आ तो बुझला ही बाबा इने में को पूरा छा इने में को पूरा तू बुझला ही बाबा अरे तू में को पूरा तू मन ने मुझे ऑफिस वाले सपनी का पूछा कर सपनी का तमा बुझला है बात खबरा बाबा तू ऑफिस में कुर्सी दे कड़क हुंदो आई ना तू ऑफिस में जरी कुर्सी दे वेंदो आई त कड़क हुंदो आई घर में इंदो आई त कुकुड़ हुंदो आई माना तू मुंजो छा चवण जो मतलब आ त मां माने का डजा नो हां अरे हेडे यो त हुन से इन की क्या हां तमा दो घर में हुंदो आई त कुकुड़ हुंदो आई तई पर कलर वा अरे वा वा यो तमा के माने ते क्या सुईदो आ क्या सु हूं मैंने सुनो उन्होंने चाय का खास आए के अरे यो तो माने तेनु के क्या सीधो आ क्या से हूं मैंने सुना होना में क्या रे जो मुका सा आए के राइल बाबा छड्यो बाबा छड्यो बाबा छड्यो ना बाबा ने छड्यो छड्यो चो ताने पानी पानी के बदलानो पड़ो बंद कर या तन रेड सॉरी हां चलो चलो खिला से तेनु चलियो बाबा चलियो आने बाबा आवाज़ लगी बंद करिए आपने इतना तक कर हक बिना आपने जाए छोटों मुके कावड़ जा रहे हैं हाँ उन्हें मुझे प्यार दिखा हाँ छोटों मुके कावड़ जा रहे हैं अरे उन्हें मुझे प्यार दिखा कावड़ नहीं ठीक है बाबा यह कावड़ करें जा दिखाने बना बाबा हाँ यह कावड़ करें जा दिखाने अच्छा